dia ada maxi scooter kan, 350. $300 produced and by Zontes. Eurotech lah. Eurotech lah. Okay. KTM, KTM dekat dengan Jitra tu. Okay. Masih aku ni engine eh kali ni. Masih engine. Eh. Belum masuk ke era EV eh. Ah, belum. Ada makan ke sana? Event lah. Oh, event. Kami nak makan ke. Sebelum kita review ni, kita review Zontes. Zontes adalah jenama yang diimport oleh Zontes dari Malaysia, Singapura, iaitu sebuah anak syarikat dari Eurotech Wind Distribution Singapura pada 2018. Kita nak tahu pasal motor dia. Nanti kita cerita pasal motor dia. Itu yang korang nak tahu kan? Antaranya orang-orang popular semua kat sini. Ya, yeah, cakap eh, bukan saya cakap. Eh, tapi 350 dah cukup laju dah. Cukup laju dah. Horsepower 37 dah cukup laju dah. Ni bukan saya cakap eh. Orang skuter. Expert skuter. Aduh, tak ada, tak ada. Biasa-biasa, jangan. 350 cukup atau tak cukup? Cukup. Kan? Cukup. Bukan saya cakap eh. Kan kata Waizul nak suruh baik je, tak ada. 350 cukup. Yang ni D, kecil sikit. Ada satu lagi E eh sana. Ya, betul. E besar sikit. Kejap lagi kita tengok E. Kita tengok D dulu. Baik, kita belik-belik tengok. Tapi bukan touchscreen eh. I nak cerita because is 350. 3 apa? 350. Yes. Banyak button dia. Boleh share di social. Dia punya screen ni boleh naik turun with a button. Tak tahu button dia mana satu. Yang belakang masih kiri kanan, belum single lagi. Lepas tu dia boleh tukar-tukar ni kan? Meter boleh tukar, tak pasti macam mana. Boleh tukar. Lepas tu boleh link dengan phone kan? Boleh mirror. Boleh mirror dengan phone. Artinya tak payah lagi nak gantung phone dekat mana-mana. Just guna ini je untuk GPS. Macam mana nak buka? Seat. Dia kata kecil jugalah untuk helmet lepas ni. Tapi untuk perempuan dia sangat besar. Cukup. Pampers tak lepas. Pampers besar tak lepas. Beras saiz kecil lepas. Kalau nak lari pada rumah kena 3 kali lah. Balik rumah pulang ambil barang 5 kali. Oh, bateri ke kat sini? Fures dia ni sini. Button ke? Kita abang tertipu lah. Bukan lah. Okay. Tekan macam tu. Okay, one more time. Dah tak masuk lah. Dah rosak. Lagi sekali. Okay, keluar. Dah, tak tahu dah. Ada lah tu cara dia. Oh, ni bateri dia. Macam mana cara dia? So, this one is... Oh, dia kena manja. Oh, tak boleh kasar-kasar. Dia kena perempuan juga. So, motor ni untuk perempuan. Jauh juga dan boleh pijak macam ni. Ini yang best ni. Ni tamat kan, belah kanan.
music, radio. Kalau letak speaker boleh lah. Tapi tak adalah tak sehebat tu lah. Kita pakai itu je, apa tu? Dan macam kita ada sistem tu kan. Tak perlulah speaker, itu Hali je. Hali ataupun yang orang yang suka dengar lagu ramai-ramai. Ini dia punya liver pun cantik. Ini pun adjustable, cantik. Long distance. Yes, of course. Motor ni guna enjin dia sendiri, tak malu, tak ada macam setengah skuter guna enjin lain. Ini tempat minyak ah. Tempat mana dia punya? Oh, eh, ini apa? Atau ini fuel. Yes, there's a fuel. So bila nak isi minyak, sampai kat petrol station, tekan aja fuel. Tak payah turun motor. That's the beauty. Bestnya. I like it. Dia punya windshield tadi. Naik. Oh yes. If you bawa orang di kebelakang, ini best lah. Dia punya seat. So ini skuter memang sesuai untuk dia punya urban riding. Karena dia tak besar seperti E. E dekat sana kita tengok nantilah. E besar punya. So this is D, which is the smaller one but having the same engine. Yes. Dia lebih, dia punya in terms of D dan E. D dia punya size lebih kecil sikit. Okay. Sama dengan E. RM2,000 only different. Ya, yeah, RM2,000 different. So in terms of D, dia boleh letak satu helmet saja. Okay. E boleh letak dua helmet. Dua full face helmet. Wow. Lagi ada space. Dan kat sini dia punya space ah. Sorry ya. Dia punya space kat sini. Okay. You boleh letak satu 500 ml punya bottle. Okay. Dan satu 250 ml punya bottle. Okay. So kita kalau you nak security, ini you tak boleh buka, eh, kerana sini ada stop, okay. Sudah ada engine. Mm-hmm. So kalau biasa, kalau you tak start engine, ini tak boleh. Okay. Yeah. So ini adalah security, kita boleh letak kita punya handphone, okay. Dompet, so dia lebih selamat lah. Oh, that's dia the punya, USB. Yes, the low charge. Kerana biasa kita semasa kita riding, USB kita dengan Type C. Yeah. Macam mana dengan cuaca panas? Cuaca panas dia D, dia tak sangkut lah. Dia lebih kepada E. Kalau cuaca sejuk, dia ada heater. Oh, tengok tu disc tu belakang. Caliper dia besar ni. Dan ada ABS kan? Ada ABS. Dual ABS. Dual ABS depan, yes. Belakang dan dia ada ECS. ECS apa itu? TS, traction control. Wow. For a scooter ada traction control. Betul. Kerana kita pun pentingkan keselamatan rider kita. Okay. ABS. Tengok caliper dia. Dua port. Besar. So very promising. Okay. Jom kita pergi tengok E. Jom Abang Faslin, kita tengok. Saya pun bolehlah datang tengok. Tapi
tapi bila dengar harga, bila dah tengok macam ni, dah lain sikit lah. Dah rasa macam banyak wow factor dalam otak ni. Dan nak tinggal ride aja, nak tahu macam mana keadaan dia. So setakat ni review saya boleh cerita lah. Yang selain dia, biasanya Wazul orang dengar bila dia bawa aja, apa dia punya feedback. Tengok tu ada lubang apa ni. Oh, saya kira dia pun very promising. Side mirror dia macam seolah-olah design tak akan langgar side mirror kereta. Apa pun saya kena ride jugalah tu. Dia orang ada motor test ride tak? I mean dekat luar lah. Ada, you boleh arrange appointment dengan I? Okay. Oh, boleh. Kalau macam tu nanti saya properly